Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam bertemu kembali. Anda bersama dengan saya Hezri Yassin dalam update PRU 13. Replika kapal terbang PRU 13 kini menjadi mercu tanda Kampung Batu Besar 16 km dari Pekan Sing. Orang ramai tidak putus-putus mengunjungi kampung berkenaan semata-mata mahu melihat atau mengambil gambar replika kapal terbang. Idea membina replika kapal terbang itu dicetuskan oleh ulama tersohor yang juga penaung Madrasah Ar-Rahmaniyah, Tuan Guru Haji Saleh Musa. Menurut Ramli Abdul Rahman, beliau tidak mengambil masa lama untuk membina rangka replika kapal terbang itu setelah ia dicetuskan oleh Tuan Guru Haji Saleh. Katanya, replika yang dibina sebelum pembubaran parlimen itu turut dibantu oleh anak-anak muda PAS setempat yang berjaya disiapkan dengan kos kira-kira RM7,000 untuk membeli kayu, besi, buluh, batang paip, lampu dan lain-lain. Beliau menjelaskan replika yang berukuran 58 kaki panjang, 56 kaki lebar dan perimeter 40 kaki itu berjaya disiapkan dalam masa sekitar 2 bulan. Ramai tertanya-tanya apa yang telah menyentuh hati Datuk Hussam Musa sehingga beliau menangis hiba semasa hari penamaan calon di Putrajaya. Beliau kelihatan mengesat air mata sewaktu para penyokongnya yang hampir 3,000 orang mengiringinya dan mengaminkan doa sebaik saja beliau tiba di pusat penamaan Presiden 9. Beliau juga terharu kerana PAS telah memberikan kepercayaan kepadanya untuk bertanding di Kota Pentadbiran yang merupakan kerusi yang amat strategik dalam negara. Hussam turut hiba kerana secara tiba-tiba beliau dianugerahkan satu amanah yang besar untuk menerobos Kota Putrajaya dengan membawa panji PAS. PRU 13 ini merupakan satu cabaran besar buat Hussam apabila beliau satu-satunya harapan PAS dan Pakatan Rakyat untuk membuka pintu Putrajaya bagi merealisasikan impian rakyat yang mahukan perubahan. Walaupun lawan beliau Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor dengan bongkaknya berkata Hussam akan hilang wang pertaruhan, Hussam dikatakan akan memberikan saingan sengit kepada setiausaha agung UMNO itu. Sekian dahulu daripada update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami melaporkan daripada perspektif sebenar.